lambai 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 assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammadin ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain saudara-saudari bakal-bakal haji, para pendengar, para penonton yang dirahmati Allah. Bersama sekalian kita dalam rancangan uh, ceramah haji di Radio An-Nur, Majlis Agama Islam Negeri Johor. Dalam tajuk kita pada kali ini ialah Mabit di Mina. Maksudnya ialah berada di Mina pada malam-malam hari tasyrik. Hari tasyrik ialah 11, 12 dan 13 Zulhijah. Jemaah haji yang boleh mabit pada sebelah 12 Rejab saja bagi yang melakukan nafar awal ataupun sebelah 12 dan 13 Rejab bagi yang melakukan nafar sani. Tempoh mabit di Mina. Terdapat dua pendapat ulama berhubung tempoh mabit di Mina. Pendapat yang pertama muktamad al-Asa lebih daripada separuh malam. Pendapat yang kedua lemah makabil Asa memadai berada di Mina seketika masuk waktu subuh yakni azan subuh yang dilaungkan. Sebagai peringatan kepada bakal-bakal jemaah haji. Jika tempo malam 12 jam kesemuanya sekali, maknanya sekurang-kurangnya jemaah haji perlu mabit atau berada di Mina ialah 6 jam lebih sedikit. Ini adalah mengikut pendapat yang utama. Oleh itu, jemaah haji wajib berada di kawasan Mina lebih sedikit daripada separuh malam secara berterusan sama ada pada awal malam atau pertengahannya dengan tiada terputus-putus. Yang kedua sekiranya tempoh masa seorang itu mabit atau berada di mina terputus-putus disebabkan dia keluar masuk antara sepadan mina walaupun jumlah tempoh masa dia berada di mina lebih daripada separuh malam maka tidak sah mabitnya dan dikenakan dam sekiranya tidak mabit dalam semalaman damnya adalah secupak dua malam adalah dua cupak jika tiga malam dikenakan dam tertib takdir. Saudara-saudari para jemaah, para penonton yang dimati Allah SWT. Amalan sunat ketika berada di Mina. Memperbanyakkan amal ibadah ketika berada di Mina. Seperti membaca Al-Quranul Al Karim. Berzikir dan bertakbir pada hari raya dan hari raya tasyrik. Hari tasyrik. Yang ketiga berdoa, banyakkan doa dan kemudian melakukan sembelihan korban dan dam. Kemudian menghadiri menghadiri ceramah-ceramah yang diadakan, kemudian melakukan solat berjamaah. Saudara-saudara sekalian, orang-orang yang ini jemaah haji yang dikecualikan daripada mabit di Mina tanpa dikenakan dam dan tidak berdosa. Iaitulah uh, Berdosa dan dikenakan dam, tertib takdir, terdapat gulungan yang dikecualikan daripada mabid diminah tanpa dikenakan dam dan tidak berdosa. Secara umumnya boleh dikatakan mereka yang terlibat dalam keadaan ini ialah sesiapa yang dihalang oleh sesuatu perkara atau keadaan daripada mabid diminah, bukan dengan kandaknya. Contohnya seperti seorang yang takut dirinya mendapat bahaya, yang kedua seorang yang takut kehilangan kebinasaan harta bendanya seorang yang mencari orang yang sesat atau hilang, seorang yang sakit sukar baginya untuk mabit, seorang yang menjaga dan menemani orang sakit, seorang yang tidak mendapat tempat untuk mabit, kemudian petugas-petugas yang diarahkan menguruskan kebajikan jemaah-jemaah haji. Saudara-saudara sekalian, -saudara perkara yang dilakukan di Mina ialah melontar tujuh biji batu jemrah kubrah. Menurut sunnah, Melontar tujuh biji batu uh, di Jamrah Kubra merupakan amalan yang pertama dilakukan oleh jemaah haji pada 10 Zulhijjah. Ia merupakan tahiyyah, iaitu yani penghormatan bagi mina. Masa untuk melontar Jamrah Kubra, uh, Jamrah Kubra ini bermula selepas paruh malam 10 Zulhijjah. Dan berakhir apabila terbenam matahari masuk waktu maghrib pada 13 Zulhijjah. Waktu afdal untuk melontar pada 10 Zulhijjah ialah apabila masuk waktu duha sehingga gelincir matahari masuk waktu zuhur pada hari tersebut. Saudara-saudari para penonton dan para perengah yang dihormati selian, tempat untuk mengutip batu bagi lontaran jemlah kubrah. Iaitulah lebih afdal semasa berada di Muzalifah. Kemudian tempat yang diharuskan di mana-mana tempat di sekitar Mina dan Mekah. Yang ketiga adalah makruh mengutip anak batu di tempat bernajis. Ataupun menggunakan anak batu yang telah dilontar oleh diri sendiri ataupun orang lain. Ataupun menggunakan anak batu yang dipecahkan daripada batu yang besar. Ataupun mengutip anak batu dari tanah halal. Saudara-saudari sekalian, Syarat melontar jamrah al-kubrah. Ia <tuh> ini uh, bagi jemaah-jemaah haji yang pertama kali melontar di Mina iaitu Jamrah Al-Kubra. Pertama melontar selepas waktu selepas masuk waktu malam 10 Zulhijjah. Lontaran anak batu sebut hendaklah ditujukan ke arah takungan Jamrah. Jadi yani masuk anak batu dia di takungan Jamrah. Yang ketiga hendaklah dilakukan dengan gaya melontar. Yang keempat anak batu yang dilontar hendaklah dimasuk ke dalam takungan Jamrah dengan yakin Kemudian hendaklah melontar dengan tang anak batu atau jenisnya dan hendaklah melontar dengan tangan dan hendaklah melontar anak batu satu persatu bukannya sekali arung serentak. Dan tidak boleh melontar untuk orang lain kecuali setelah melontar untuk dirinya sendiri. Saudara-saudara sekalian, amalan sunat melontar jemrah kubrah Berhenti bertalbiah apabila melontar lontaran yang pertama dan digantikan dengan takbir. Yang kedua bertakbir setiap kali melontar. Yang ketiga melontar dengan tangan kanan. Bagi lelaki disunatkan mengangkat tangan dengan tinggi. Jemaah wanita pula tidak disunatkan membuat demikian. Yang keempat anak batu yang dilontar hanya sebesar kacang kuda. Kemudian yang kelima melontar dalam keadaan uh, dalam keadaan kiblat di sebelah kanan di sebelah kirinya kemudian arafah di sebelah kanannya dengan menghadap takungan jamrah. Yang keenam, melontar secara berturutan, jadi mu'alat. Kemudian melontar dengan batu yang tidak bernajis. Saudara-saudari, para bakal jemaah yang dihormati Allah, melontar anak batu di tiga jamrah, iaitu masa uh, ulah, ustaz dan kumrah. Melontar anak batu tiga jamrah ini, jumlah sogerah, ustaz dan kumrah, Tarikh melontarnya ialah ketiga-tiga jamrat ni ialah uh, boleh membuat pilihan sama ada untuk melontar pada 11, 12 Zulhijjah saja bagi yang melakukan nafar awal dan 11, 12, 13 Zulhijjah bagi yang melakukan nafar sani. Peringatan kepada bakal-bakal jemaah haji sekian, Mina adalah tempat yang afdal untuk mengutip anak-anak batu bagi lontaran pada hari 11, 12 dan 13 Zulhijjah. Ia juga boleh dikutip di Mekah ataupun di Muzalifah. Namun begitu, hendaklah dijauhi mengambil anak batu di tempat yang makruh. Walaupun sah lontaran tersebut. Antara tempat yang makruh seperti mengutip anak batu di tanah halal dan batu yang telah digunakan untuk melontar uh, oleh orang lain atau sendiri-sendiri. Dan seterusnya tidak diwajibkan atau disyaratkan membasuh anak, anak batu itu untuk lontaran. Saudara-saudara sekalian, syarat melontar ketika dia jamrah Iaitu yang pertama lontar tujuh biji pada itu tiap-tiap jamrah. Kemudian tertib jamrah iaitu bermula dengan lontaran jamrah sugra, jamrah kubra, usta dan akhirnya jamrah kubra. Jamrah kubra. Yang ketiga tertib pada uh, hari iaitu tidak boleh melontar ketiga-tiga jamrah itu pada hari sebelah Zulhijjah Melainkan setelah melontar jamrah kubra pada pagi sepuluh Zulhijjah Demikian juga naklah melontar di tiga-tiga jamrah pada hari 12 itu mereka setelah melontar ketiga-tiga jamrah itu bagi hari yang ke-11 Zulhijjah Begitu juga tidak boleh melontar bagi hari yang ke-13 Zulhijjah Melainkan setelah melontar ketiga-tiga jamrah pada hari yang ke-12 Zulhijjah Kemudian melontar jamrah itu tidak terpesong daripada tujuan asal Yang seterusnya melontar dengan anak batu atau jenisnya batu yang hendaklah jatuh ke dalam takungan jamrah kemudian melakukan lontaran dengan gaya melontar, melontar dengan tangan dan melontar untuk diri sendiri sebelum melontar atau mewakili orang lain. Begitulah penerangan berhubung dengan uh, melontar jamrah dan syarat-syaratnya. Mudah-mudahan kita semua bakal-bakal haji dapat penerangan daripada siri ini dan kita akan bersama-sama lagi dalam uh, rancangan berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.